Boleh nampak tak Risa? Boleh cikgu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi ya. Bersama dengan Cik Guru bin Kamarudin ya. Google Meet. Kali ketiga untuk AdMax ya. Hari ini adalah tahun baru ya. 3 Januari 2022. Hari Isnin kita bersiaran langsung pukul 9.05 minit dan kita tamat pada pukul 11.05 minit ya. Kita terus kepada soalan ya. Ini satu contoh soalan log ya. Diberi log 3x sama dengan m dan log 3y sama dengan n. Ungkapkan setiap yang berikut dalam sebutan m dan n. Di situ ada perkataan dan m dan n maknanya dalam jawapan akhir tu mesti ada M bersama N. Dalam jawapan akhir tu mesti ada M bersama N. Kalau M ada, N tak kelihatan, jawapan tu salah lah. Ataupun N ada, M tak ada. Pun salah. Dia mesti ada kedua-duanya. Itu makna penggunaan dan. Dan soalan A ni log 3 XY kuasa 2. X dengan Y tu dihubungkan dengan operasi darab. Dalam log, darab boleh tukar jadi tambah. Dan kita nampak Y berkuasa 2. 2 yang ada pada Y tu, dalam log boleh letakkan dia di hadapan. Letakkan 2 yang ada pada Y tu duduk di hadapan log. Seperti yang cikgu tunjuk. Kemudian log 3x daripada maklumat boleh ganti dengan m log 3 Y daripada maklumat boleh ganti dengan N. Jadi jawapan dia M tambah 2 N. Boleh tak sapuan? Boleh cikgu. Ha, ini soalan mudah ni. Ha, untuk soalan B pula, kita nampak di situ ada penggunaan bahagi. Ya. Bila kita jumpa bahagi, dalam log bahagi tukar jadi tolak. Ya. Ha, bahagi tukar jadi tolak. Dan 3 dengan Y ni dalam bentuk darab. Dalam log darab tukar jadi tambah. Dan punca kuasa 2X ni boleh ganti kepada X berkuasa 1 per 2. Ha, macam tu. Boleh ya? Boleh ya? Ha, log 3 3 disebabkan nombor dia sama. Jawapan dia 1. Log 3 Y daripada maklumat tukar dengan N. Kemudian log 3 X kuasa 1 per 2. 1 per 2 tu boleh letak di hadapan log. Ha, macam tu. Jadi log 3, 3 nilai dia 1. Log 3 Y tukar dengan N. Log 3 X tukar dengan 1 per 2 M. Ha, inilah jawapan dan kita nampak kan M dan N berada bersama-sama dalam jawapan akhir. Maknanya kita mematuhi perkataan dan di situ. Eh. Ha, itu masuk dia. Okey, ada yang baru masuk ni. Cikgu nak admit sekejap. Hakim Iman. Okey, ya. Eh? Boleh panggil kawan-kawan ya, awal lagi ni. Ah ini mungkin uh, disoal dalam kertas satu ah. Uh. Uh, soalan dia minta koordinat titik minimum bagi fungsi kuadratik fx sama dengan 3x tolak 4 berkuasa 2 tambah 8. Dan di sini diperuntukkan 3 markah. Apa jawapan dia Pirdaus? Nak cari koordinat titik minimum. Bila koordinat kita letaklah kurungan. Koordinat ni kena letak kurungan. Dan untuk mencari jawapan, kalau pusi kuadratik tu dah ada kurungan. Kalau pusi kuadratik tu ada kurungan berkuasa dua, bersyukurlah. Mana soalan ni mudahlah. Bila ada kurungan berkuasa dua tu dah mudah. Apa yang perlu kita buat, nombor dalam kurungan tu tolong tukar tanda. Tolak empat, tolong tukar kepada positif empat. Ha, tolak empat tu jadikan empat. Nombor tiga, letak di bawah empat. Ha, macam tu. Kemudian yang duduk di luar kurungan lapan, jangan tukar tanda. Lapan tu kita copy macam biasa. Dan tanda tambah tu tak payah tulis. So itulah jawapan dia. Ha, di sini diberi tiga markah. Ya. Jadi koordinat titik minimum, empat per tiga lapan. Tak payah lukis gambar satah kates untuk menentukan titik minimum. Ha, iaitu buang masa lah. Terus bagi jawapan. Ha, ingat kaedah yang cikgu tunjuk ni. Boleh tak Pirdaus? Boleh cikgu. Okey. Ha, itu jawapan dia. Cantik lah. Koordinat titik minimum 4 per 3, 8. Eh. Yang ini agak mudah juga. Uh, dia nak selesaikan dua kuasa M dot 6 kuasa M sama dengan 13. Jadi soalan ni nak buat apa ni? Apa tindakan yang harus dibuat perdaus? Uh. Nak buat apa? Dot di situ bermaksud darab. Eh? Okey, tak apa. Dot di situ bermaksud darab. Kemudian dua dan enam tu berkuasa sama. Dua-dua. Dua dengan enam kuasa yang sama. Dua-dua berkuasa M. Oleh kerana kuasa yang sama, dot bermaksud darab. Dan dua dengan enam pun dibenarkan darab. Sebab kuasa dia sama. Jadi 2 dengan 6 ni kalau cikgu darab dapat 12. Kemudian letakkan M sebagai kuasa pada nombor 12. Ha, macam itu. Dan 13 tu turun ke bawah. Dan soalan ni untuk buat penyelesaian. Letakkan log 10 di kiri dan di kanan. Ha, macam itu. Masukkan log 10 kiri dan masukkan juga log 10 di kanan. Kemudian M sebagai kuasa. Dalam log M sebagai kuasa. Boleh pindah, duduk di hadapan log. ah, ha, macam tu. Dan untuk dapatkan jawapan M, pindahkan log 10, 12 ni ke sebelah kanan dalam bentuk bahagi. Kemudian tekankan kalkulator, ha, dapatlah jawapan M. Satu perpuluhan, kosong, tiga, dua. Haa, ni keadaan penyelesaian. Soalan agak mudah. Boleh lahir ni. Dalam kertas satu, mungkin dua markah. Okey, cikgu nak undur balik ada yang baru masuk ni. Ya. Aisha lah. Ah eh. ada rakaman ya. Eh. Nanti selepas tamat ni cikgu akan bagi. Eh uh, Irfan, Irfan boleh masuk ke? Sebab tak nampak nombor di belakang gambar saya ni. Eh uh, okay akan nampak apa? okay mama Aikal. Wahikal oh, dengan Aisyah ni Hakim sekali ya Subes ya Subes Okay bagus Okay ni soalan yang Tak tahulah nak katakan susah ke Tapi rasa tak berapa susah Ini soalan trigonometri ya. Eh. Diberi sin M Sama dengan P dengan keadaan P ialah pemalah. Dan sudut M di antara 90 darjah hingga 180 darjah. Cari dalam sebutan P. Soalan A, sec M. Soalan B, cos kuasa 2 M per 2. Jadi bila kita melihat soalan seperti ini, langkah pertama anak-anak yang dikasihi, tengok julat M. Jadi dia bagi M tu julat dia 90 sampai 180. Yang ini menunjukkan M tu mesti berada di skuan yang kedua. Nah, ha, ini kena kena patuhi ya. Kena patuhi cerita dalam soalan. Jadi M tu sudut dia 90 sampai 180 bermaksud M tu duduk di skuan yang kedua. Okey. Tanda-tanda ha, uh, -tanda cikgu tertinggal di sini minta maaf. Ya. Ha, kemudian kita bina uh, gambar sukuan dan letakkan segitiga di sukuan yang kedua. Masukkan sudut M dalam gambar segitiga dan masukkan sudut 90 darjah untuk segitiga bersudut tegak. Dan diberi sin M sama dengan P. P boleh ditukar kepada P per satu. Jadi P sebagai opposite, letakkan P pada gambar rajah. Dan satu sebagai hypotenuse, letakkan satu di hypotenuse Kemudian nak cari adjacent, kita guna theorem Pythagoras Jadi apabila kita guna theorem Pythagoras Dapatlah adjacent dia sebagai punca kuasa 2 Satu tolak P kuasa 2 Haa tu dan daripada sini kita carilah bacaan untuk cos M. Jadi cos adalah cah. Cos adalah cah. Adjacent bagi hypotenuse. Dan jangan lupa anak-anak yang dikasihi oleh kerana gambar ni diskuan yang kedua jangan lupa letak tanda negatif di hadapan jawapan. Ha, kerana cos diskuan yang kedua simbol dia negatif begitu juga dengan tangent. Boleh ya? Eh? Jadi cos M jawapan dia negatif. Punca kuasa 2. 1 tolak P kuasa 2. Kemudian kita jawab soalan A. Soalan A dia nak second. Second adalah 1 per cos. Ha, kena ingat. ya. Second adalah 1 per cos. Ha, ni. Kalau tak ingat payah ni. Sebab yang ni besok dalam peksa dia tak bagi. ya. Eh? Second adalah 1 per cos. Dan cos di situ kita gantikan dengan maklumat yang kita dapat. Dan jangan lupa bila awak ganti nampak negatif duduk di bawah. Jangan lupa. Jangan tinggalkan ini sebagai jawapan. Lepas tu apa tindakan yang harus dibuat? Tolakkan negatif tu ke atas. itulah jawapan sec M. Negatif 1 per punca kuasa 2, 1 tolak P kuasa 2. Okey, cikgu harap semua yang ada dalam talian ni boleh faham. ini kaedah penyelesaian yang melibatkan soalan trigonometri. Kemudian kita berbalik pada bahagian B pula. Soalan dia berbunyi cos kuasa 2 m per 2. Boleh ambil gambar kalau ada handphone boleh sangat gambar. Tahniahlah yang boleh hadir dalam talian pada pagi ni. Bukan senang ni nak bangun pagi pagi ni. Okey. Okey, soalan B ni cos kuasa 2 m per 2 cuba perhatikan uh, kita punya cos. Kita tahu bahawa cos 2M adalah 2 cos kuasa 2M tolak 1. Nampak tak perubahan 2M kepada M? Dia kurang, dia kurang separuh. Eh? 2M kepada M. Jadi kalau cos M, uh, M tu akan kurang kepada M per 2. Uh, ha, itu dia. Tengok dia pergi pertalian dia, 2M dia jadi M. Jadi kalau M, dia jadi M per 2. Ha, kemudian nak cari cos kuasa 2 M per 2. Formula ni kita ubah suai lah. Bawa satu ni ke kanan, dia jadi tambah. Kemudian pindah dua ke kanan dan cos M ni, cos M ni cikgu gantikan dengan negatif punca kuasa 2. Uh, ha, satu tolak P kuasa 2 tambah satu. Gantikan cos M tu dengan nilai dia negatif punca kuasa dua, satu tolak P kuasa dua tambah satu. Dan oleh kerana soalan tu dia nak cos kuasa dua M per dua, dua ni kita tak nak bawa ke kanan sebagai bahagi. Jawapan ni cikgu ubah. Ha. Satu bawa ke depan, tolak punca satu tolak P kuasa dua, cikgu bawa ke belakang. Lahirlah jawapan sebagaimana yang cikgu bagi. Ya. Boleh tak ni? Kalau keluar peksa okey ya? Boleh ya? Rasanya okey lah tu. Okey, ada yang baru masuk sekejap. Ah, oh ni puan Dayang. Okey, tak apa. Okey. Boleh eh? Okey, ini soalan eh. Soalan pembezaan eh. Dan soalan pembezaan ni ada pertalian dengan pengamiran. Ha, cuba tengok soalan ni. Diberi bahawa db over dt sama dengan 4t polak 5. Dan b sama dengan 16 apabila t sama dengan 1. Uh, ungkapkan b dalam sebutan t. Yang uh, ini, bila kita nak ungkap b dalam sebutan t, kena buat penyelesaian secara pengambiran. Uh. Seterusnya, cari halaju awal. Halaju ni sibuk dia b, bermakna dia nak b. Berapakah nilai B awal? Halaju awal. Jadi kita diberi maklumat DB over DT sama dengan 4T tolak 5. Di bawah 4T tolak 5 ni letak 1. Eh. Di bawah 4T tolak 5 tu letak 1. Kemudian kita lakukan proses darab silang sebagaimana yang cikgu tunjuk. Ni hasil darab silang. Ha, kemudian untuk dapatkan B dalam sebutan T ya, eh, masukkan simbol pengamiran di kiri dan di kanan persamaan. Ha, macam ni. Masukkan simbol pengamiran, macam ular tu. Di kiri dan di kanan. Di B ni, bila cikgu kami, jawapan dia B. Kemudian 4T ni kalau kita kami, dapatlah 4T kuasa 2 per 2. 5 ni kalau kita kami, dapat 5T. Yang ini kamiran tak tentu, kena letak C dalam jawapan. Ha, inilah jawapan dia. Jadi B adalah 4T kuasa 2 per 2. 5 tu bila kami dapat 5T. Kameran tak tentu. Tolong letak C di sebelah belakang jawapan. Kemudian 4 dengan 2 ni kita ringkaskan. 4 bahagi 2 dapat 2. Inilah halaju yang kita dapat. Dan persamaan halaju ni tak lengkap kerana di situ diganggu oleh C. Dan nilai C perlu dicari Berdasarkan nilai yang diberi dalam maklumat. Dalam maklumat diberi nilai B 16. Nilai T dia 1. Kedua-dua nilai yang diberi ni bertujuan untuk kita ganti untuk mendapatkan bacaan C. Okay. Jadi kita ambil nilai B yang kita dapat tu. Jadi kita ganti B dengan 16. Ganti T dengan 1 untuk melahirkan jawapan C. Jadi bila kita ganti B dengan 16. T dengan 1 dan bila kita buat penyelesaian, C adalah 19. Jadi kita ambil jawapan C itu masuk balik ke dalam persamaan. Itulah jawapan B dalam sebutan T. Yang dapatlah markah. Jadi B dalam sebutan T jawapan dia adalah 2T kuasa 2. Tolak 5T tambah 19. belas. Uh, Risa, Cikgu nak tanya Biasa tak jumpa soalan macam ni? Biasa ha, Boleh buat? Ha? Boleh. Ha, boleh Yang kedua tu apa pula jawapan dia Risha? Dia kata seterusnya Cari halaju awal ha, Apa jawapan dia? Seterusnya cari halaju awal Jadi apa jawapan untuk halaju awal? Dia ada dua tas di sini Tas yang pertama dia nak B dalam sebutan T. Tas yang kedua dia nak jawapan untuk halaju awal. Jadi apa jawapan halaju awal dia Aisyah? Eh jap. Ini soalan congak ini. 16. Ah, 16. Okey. Halaju awal ni apa maksud dia Aisyah? Apa makna halaju awal Aisyah? Boleh Aisyah Ha Apa maksud halaju awal? Ya ha, awak tahulah Halaju mula-mula Ha yelah Jadi apa tindakan yang kita nak buat? Ha Apa tindakan yang harus kita buat untuk mencari halaju awal? Ha Dia begini kalau jumpa dalam soalan Bila awak jumpa perkataan awal Kalau dia kata awal Dia nak halaju awal Ataupun dia nak pecutan awal Awal tu menunjukkan T adalah kosong Ingat ya Kalau dia nak halaju awal Yang itu menunjukkan T sama dengan kosong Kalau dia nak pecutan awal Bermaksud T sama dengan kosong Jadi persamaan yang ada di situ T yang ada dalam persamaan Tolong gantikan dengan kosong. Dapatlah halaju awal dia sebagai sembilan belas. Itulah jawapan halaju awal. Sembilan belas. Jadi, besok jangan lupa bila jumpa perkataan awal, halaju awal, pecutan awal, yang itu bermaksud T dia kosong. Jadi, persamaan yang kita dapat, ada T dalam persamaan tu, tolong gantikan T dalam persamaan tu dengan kosong. Dapatlah apa yang kita nak. Boleh, ya? Itu cara dia. Okey, yang ini kita nak cari vector unit dalam arah U sama dengan 4I tolak 3J. Jadi nak cari vector unit dalam arah U. Apa formula dia? Sapuan. Vector unit apa formula dia? Kalau dia kata vector unit dalam arah U. Formula dia. Nah, ini vector unit ni formula tak diberi dalam kertas soalan ni. Apa dia? Ah, uh, vektor unit formula dia u bahagi u bahagi magnitude vektor u. Ah uh, ini formula vektor unit. Dan uh, u di situ kita gantikan dengan vektor yang diberi 4i 3j. Dan magnitude vektor u kita guna theorem Pythagoras. 4 kuasa 2 tambah negatif 3 kuasa 2. Tolong pakai tambah dekat tengah ni, dekat formula ni. Dan dapatlah 4i tolak 3j bahagi punca kuasa 2, 25. Dan punca kuasa 2, 25 melahirkan jawapan 5. Jadi untuk cantikkan jawapan, kita tolak 5 tu ke kiri, tolak 5 tu ke belakang, pecah pada dua bahagian. Dapatlah jawapan yang cantik. 4.5 I tolak 3 J. Itulah jawapan vektor unit dalam arah vektor U. Uh, tahu tak Pidaus ni? Benda ni Pidaus? Pidaus? yeah, Boleh? Ya. Boleh, ya, boleh. Uh, Okey, ini, ini kena tahu ni. Kalau, kalau tak tahu, keluar peksa sayang lah. Sebab bukan susah sangat ni. Ni soalan simple. Okey, yang ini dia minta selesaikan persamaan lon 2X sama dengan 2.3. Berikan jawapan anda betul kepada satu angka berarti. Okey, cikgu nak tanya. Uh, Hakim Iman. Hakim, apa awak nak buat? Hakim, bila jumpa soalan begini. Uh, tindakan pertama yang harus dibuat. Dia bagi ln 2x sama dengan 2 3. Jadi apa nak buat? Apa nak buat? Risa. Jadi setiap kali awak jumpa ln dalam soalan, awak tukarkan ln ni kepada log asas i. E. Ha, bila awak jumpa lon dalam soalan, tolong jadikan dia kepada log asas E. Sebagaimana yang cikgu tunjuk. Ha, macam itu. Ha, tukarkan lon tu kepada log asas E. Kemudian 2X ni turun ke bawah. E kuasa dengan 2.3. E ni sebagai asas, kuasa dengan 2.3, turunkan di sebelah kanan. Kemudian 2x ni turun ke bawah e kuasa 2.3 ni tolong tekan kalkulator tekan shift tekan butang e tekan 2.3 ah ha, dapatlah jawapan dia ah ha, tu jawapan dia cikgu ambil semua yang ada dalam paparan kalkulator cikgu salin semua kemudian cikgu pindah dua ke kanan jadi bahagi kemudian cikgu bahagikan ah ha, dapat jawapan seperti ini Kemudian baca soalan, dia nak jawapan dalam bentuk dua, satu angka bererti. Jadi jawapan ni bila kita bundar, dapatlah jawapan X sebagai lima. itulah jawapan untuk satu angka bererti. Rasanya okey ya. Ini uh, satu benda baru lah. Sebelum ni, loan tak ada dalam admit. Lah. Dia masuk dalam tajuk Set. Uh, cert. Satu perkara baru lah. Dulu biasanya kita pakai log lah. Log ni tak tak pernah didengar lah. Bila KSSM, log dikemukakan dalam soalan. Sama saja, konsep dia sama macam log lah. Log biasanya kita guna asas nombor. Asas dia 2, 3, 10. Tapi log ni asas dia E. Itu beza sikit lah, beza sikit. Okey, yang ini soalan ni agak ha, sonok sikit. Ha, ni soalan apa ni? Ini taburan apa ni? Pirdaus. Ni taburan apa Pirdaus? Ni taburan binomial atas kategori taburan. Ha, ini ni apa ni? Taburan. Ni taburan uh, kebarangkalian. Dan dia masuk dalam uh, keadaan binomial. Ha, ini binomial lah ini soalan binomial. Dalam suatu ujian, 70% daripada murid telah lulus. Satu sampel seramai 10 orang murid dipilih secara rawak. Cari kebarangkalan bahawa lebih daripada 8 orang murid bagi sampel itu lulus dalam ujian tersebut. Cuba tengok maklumat yang diberi dengan soalan dia sebut 70% daripada murid telah lulus. Kemudian pergi kepada soalan, cari keberangkalian bahawa lebih daripada 8 orang murid bagi sampel itu lulus. Jadi dua cerita tu cerita yang sama dia tak bercanggah. 70% lulus, 8 orang murid lulus. Jadi lulus dengan lulus. Bermakna 70% tu diambil sebagai keberangkalian kejayaan. Jadi 70% tu merupakan bacaan untuk P ya. Keberangkalan kejayaan ni simbol dia P. Jadi bilangan uh, uji gaji dia N dia 10. Dan P dia adalah 70%. 70% ataupun 0.7. Dan kita tahu bahawa P tambah Q sama dengan 1. Q adalah 1 tolak P. Dan P ganti dengan 0.7. Jadi Q adalah satu tolak kosong pen tujuh, melahirkan kosong pen tiga. P dipanggil keberangkalian kejayaan, manakala Q dipanggil keberangkalian kegagalan. N dipanggil bilangan uji kaji. Okay. Yang ni adalah berkaitan dengan uh, uh, theorem binomial Kemudian kita tanya kita baca soalan dia nak ke berkat lebih daripada 8 orang. Ha ni ni simbol lebih daripada 8. Lebih daripada 8 jadi bilangan uji kaji ada 10. Lebih daripada 8 bermaksud 9 atau 10. Ha tu dia. Lebih daripada 8, 9 atau 10 merujuk kepada uji kaji ada 10. Ah ha, jangan besok lebih daripada 8, 9, 10, 11, 12, 13, tak betul lah. Kena tengok kepada bilangan uji kaji dia 10. Lebih daripada 8 bermaksud 9 atau 10. Kemudian kita masukkan maklumat N, P, Q dan R dalam formula. Ha, ni. Masukkan dalam formula atau di situ tukar dengan tambah. Kemudian masukkan dalam formula. Ha, tu. Ha, ini formula untuk binomial. Boleh ya? Kemudian untuk 10 ni, dia ganti dengan 10 masukkan dalam formula. Dan daripada sini kita tekan kalkulator untuk kedua-duanya. Ah ha, yang pertama jawapan dia 0.1211. Yang kedua tu pula bila tekan kalkulator, jawapan dia 0.0282. Dan bila kita tambah inilah jawapan yang harus diberi. Seelok-eloknya jawapan dibiarkan dalam kedudukan empat tempat perpuluhan lebih selamat. Ah, uh, okay. Boleh ya? Eh? Respon sikit. Boleh ke tak boleh ni? Boleh cikgu. Ah, uh, okay, bagus. Sekejap eh, cikgu nak undur. Okay. Okay. Hari ni ada enam orang ya. Okey tak apa. Okey yang ini tajuk hukum linear. Ha, ini soalan agak mudah lah. Ini makanan kita lah ni. Rajah 1 menunjukkan graf garis lurus yang diperoleh dengan memplot y tolak x melawan x kuasa 2. Ungkapkan y dalam sebutan x. Jadi anak-anak bila jumpa uh, diberi gambar rajah, eh, diberi rajah, cuba perhatikan paksi y dengan paksi x. Paksi y kita nampak y tolak x, ambil yang itu sebagai y besar. Jadi Y tolak X tu yang duduk di paksi Y tu sebagai Y besar. Jadi Y besar adalah Y tolak X. Yang duduk di paksi X, kita nampak X kuasa 2. Tolong ambilkan sebagai X besar. Jadi X besar adalah X kuasa 2. Kemudian kita tengok paksi Y, kita nampak 12. 12 sebagai C ataupun sebagai pintasan Y. Jadi C adalah 12. Kemudian kita dapatkan kecurunan. Kecurunan simbol dia M. Jadi kita nampak C pintasan Y dia 12. Dan kita nampak dia lalu paksa X pada nombor 2. 2 dibaca sebagai pintasan X. Jadi untuk cari kecurunan M, formula dia adalah negatif. Pintasan Y bahagi pintasan X. Gantikan pintasan Y dengan 12. Gantikan pintasan X dengan 2. Jadi kecurunan adalah negatif 12 per 2 dan jawapan dia negatif 6. Kemudian oh untuk ungkapkan Y dalam sebutan X, kita bawa formula dalam tajuk hukum linear. Jadi formula adalah Y besar sama dengan M X besar tambah C. Jadi Y besar ni daripada maklumat tukar dengan Y tolak X. M kecurunan tukar dengan negatif 6. X besar tukar dengan X kuasa 2. C ganti dengan 12. Kemudian dia minta Y dalam sebutan X. Pindahkan X di kanan ni ke, ah ha, pindahkan X di kiri ni ke kanan. Itulah jawapan Y dalam sebutan X. Jadi jawapan dia Y sama dengan negatif 6. X kuasa 2 tambah 12 tambah X. Boleh tak Risa ni? Risa? Boleh Encik Kau. Ha, ini agak soalan yang agak meyakinkan lah. Ha, ini soalan yang meyakinkan. Okay. Ha, yang ini kita nak cari limit K menuju 6. Jangan ganti K dengan 6. Kalau kita ganti K dengan 6, dia jadi kosong per kosong. Kosong per kosong kalau tekan calculator, dia keluar perkataan made error. Takkan nak bagi jawapan made error. Jadi awak tak boleh ganti 6 terus ke dalam soalan. Ha, kalau awak ganti K itu terus ganti dengan 6. Jadi dia akan dapat kosong per kosong. Jawapan dia made error. Ha, itu kaedah yang salah. Jadi apa tindakan yang harus kita buat kita cuba tengok apa yang diberi bila kita perhati kita nampak di atas tu dia tulis 36-K kuasa 2 kita nampak ada kuasa 2 di situ ada tolak di tengah-tengah bermaksud 36-K kuasa 2 ni boleh dilakukan proses pemfaktoran. paktoran ha, itu dia jadi tukarkan 36 kepada 6 kuasa 2 6 kuasa 2-K kuasa 2 Faktor dia 6 tolak K. Faktor yang kedua 6 tambah K. Jadi cikgu gantikan jawapan faktor tu untuk 36 tolak K kuasa 2. Ha, dapat macam itulah. Kemudian kita nampak 6 tolak K. Di bawah tu K tolak 6. Nampak kan sebutan tu terbalik. Atas 6 tolak K. Bawah K tolak 6. Oleh kerana sebutan tu terbalik. Boleh bahagi walaupun terbalik. Tapi bahagikan dengan jawapan negatif ha, satu. sebab dia terbalik. Ya? Ha, atas bawah ni terbalik, jawapan dia negatif satu. Kalau sama, jawapan dia satu. Ya. Kemudian uh, cikgu gantikan K dengan enam. Ha, dapatlah jawapan dia negatif dua belas. Itulah jawapan yang harus diberi. Ya? Jadi jawapan dia negatif 12, jawapan yang sebenar. Boleh tak sapuan? Sapuan? Hakim boleh Hakim? Boleh, boleh, uh, boleh okay. yuk. Boleh, boleh, boleh. Okay. Ya. Yeah. Ha, tengok sebelah, uh, nota sebelah kanan ni. 6 tolak K bagi K tolak 6 bila terbalik. Jawapan dia negatif 1. Yang bawah ni K tolak 6 bagi K tolak 6. Kedua-dua sama. Bila kita bahagi, jawapan dia 1. Ingat ni ya. Awak oh, ingat ni. Okey, yang ini apakah jawapan NCN? Satu markah. Apa jawapan dia Hakim? NCN. N, C, N Apa jawapan dia Aisyah? N, C, N Apa jawapan dia? Satu ha? Apa jawapan dia? N -C -N. Jawapan dia satu. Uh, kalau kita jumpa soalan seperti ini ya okey uh, jawapan dia satu kalau kita jumpa soalan begini ya kita nak guna kalkulator tak boleh kerana dia bagi huruf di situ ya. n c n dalam kalkulator tak ada huruf n jadi kita buat uh, yang serti dengan dia kita gantikan dengan nombor jadi kita cubalah 7C7 4C4, 5C5, apa jawapan dia? Ha, macam tu. Jadi kalau cikgu guna kalkulator 8C8, dua-dua nombor dia sama, jawapan dia satu. Kalau cikgu guna 13C3, dua-dua nombor 13, jawapan pun satu. Jadi kita nampak bila dia dalam keadaan sama, jawapan dia satu. Jadi daripada sini kita boleh buat kesimpulan, kalau NCN, -N, ha, jawapan pun satu lah. Ha, jadi kadang-kadang dalam admat ni kita boleh guna nombor lah. Menggantikan huruf. Untuk melihat pertalian dia. Sebagai jawapan. Okey, ini soalan taburan binomial. Pemboleh ubah rawak X mewakili suatu taburan binomial. Dengan 8 kali percobaan. Maknanya N dia 8. Dan kebarangkalian kejayaan ialah 1. 4. Jadi yang itu adalah P ya kecil. Nilai dia 1 per 4. Kemudian soalan A dia minta tolong dapatkan jawapan sisihan PAY. Ha. Jadi sisihan PAY kena tahulah formula dia. Formula untuk sisihan PAY. Jadi N adalah 8. P adalah 1 per 4. Cikgu jadikan perpuluhan 0.25. Kadang-kadang aa uh, untuk mengetahuan anak-anak kadang-kadang nombor perpuluhan lebih mudah darab eh, daripada pecahan jadi kalau satu per empat tu kita jadikan perpuluhan lebih senang kita nak cari jawapan eh. nak darab operasi mendarab tu lebih mudah tapi kalau jawapannya tak berhenti-henti jangan tukar eh. jangan tukar kepada nombor perpuluhan macam satu per tiga eh, jawapannya kosong sampai tiga ha, tiga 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 iaitu jangan tukar kepada perpuluhan sebab jawapannya tak berhenti ha, yang ini tak apa sebab satu per empat kosong dua lima. Jawapan dia berhenti. Bermakna kita biarkan dalam perpuluhan. Dan kita dapatkan bacaan Q. Q adalah satu tolak P. Ha, P tambah Q sebagai satu. Q adalah satu tolak P. Dan P cikgu ganti dengan 0.25. dua lima. Dapatlah Q jawapan 0.75. perpuluhan tujuh lima. Kemudian nak dapatkan sistem PY, kita gunakan formula sistem PY. Sistem PY adalah punca kuasa 2 n p q. Ha, itu formula dia. Ha, itu formula sistem PY. Punca kuasa 2 n p q. n darab p darab q. Jadi ganti n dengan 8, ganti p dengan 0.25, ganti q dengan 0.75. Ha, Kemudian bila kita buat penyelesaian, itulah jawapan sistem PY. Satu Ah dua, dua, empat, tujuh. tu. Boleh, ha? Okey, cuba tengok soalan B pula. Dia nak ke barang kalian sekurang-kurangnya satu kali percubaan adalah berjaya. Sekurang-kurangnya satu percubaan Allah berjaya. Ha, Sekurang-kurangnya satu, kita tahu kan sibuk dia besar sama dengan. Jadi pelengkap dia, kita pelengkap kepada besar sama dengan ni adalah satu tolak besar tukar dengan kecil sama dengan kita buang. Ha, itu pelengkap dia. Jadi pelengkap untuk besar sama dengan ni adalah satu tolak kecil tak ada tanda sama dengan. Ha, itu dia. Ha, itu pelengkap ya. Besar ni lawan dia kecil Sama dengan dekat sini Tak ada sama dengan Itu cara dia X kecil daripada 1 Bermaksud kosong lah X kecil daripada 1 Bermaksud X sama dengan kosong Kemudian masukkan ataupun kita guna Formula theorem binomial Ganti R dengan kosong Jadi ganti R dengan kosong Dapatlah jawapan dia. Jadi jawapan adalah kosong perpuluhan, Tolong pastikan diberi dalam 4 tempat perpuluhan. Lebih selamat sebagai jawapan. Okey, ada siapa nak tanya? Nak respon untuk soalan ni? Boleh, ya? Eh? Cikgu rasa B. A mungkin tak ada masalah. Mungkin B ada sedikit masalah. Ha, tolong tanyalah kalau ada apa-apa. Boleh faham tak, Pidaus? Boleh, Jio. Ha, ini agak simple lah. Cuma bahasa sekurang-kurangnya kena tahu simbol yang sepadan. Lah. Kemudian awak dapatkan pelengkap dia. Pelengkap. Okey, ini soalan seterusnya. Ha, ini tajuk gabungan. Kenapa tajuk ni dipanggil tajuk gabungan? Sebab dalam soalan tu ada perkataan memilih. Jadi besok bila jumpa perkataan memilih, yang itu bermaksud gabungan. Nak cari jawapan kena pakai C, huruf C dalam kalkulator. Tiga orang murid akan dipilih daripada empat orang lelaki dan tiga orang perempuan untuk menyertai suatu pertandingan. Cari bilangan cara yang berlainan untuk memilih peserta jika soalan A ketiga-tiga orang murid itu adalah lelaki. Okey, cikgu bagi satu minit untuk cari jawapan. Okey, sebentar. Uh, tolong cari jawapan. Penik je, tak payah lau lama Okey, apa jawapan Risa? Risa, apa jawapan ni? Muhammad Haikal, Pidaus? Jawapan? Uh, ah. Saya dapat empat per tiga puluh lima Empat per tiga puluh lima Ah. Awak uh, kena tengok cari bilangan cara. Bila dia kata cari bilangan cara ni, jawapan tak mungkin dalam pecahan. Dia mesti jawapan dalam bentuk nombor bulat. Ah, ada. Jadi elok kita buat jadual lah. Eh. Kita ada empat lelaki dan kita ada tiga perempuan dan soalan minta dia nak tiga orang murid. Ha, buat jadual. Kita nak tiga orang murid daripada empat lelaki dan perempuan tiga. Dan soalan tu kata ketiga-tiga dia lelaki. Bermaksud masukkan tiga di ruangan lelaki. Bila tiga lelaki, perempuan mesti kosong sebab tiga tambah kosong dapat balik tiga yang kita nak. Ha, kemudian atas empat, bawah tiga tulis 4C3. Darab, atas 3, bawah kosong, tulis 3C0. Kemudian tekan kalkulator. Ha, itulah jawapan dia. 4. Tadi Pidaus awak bagi jawapan apa? Ada pecahan. Ah ha, tak boleh. Bila jumpa bilangan cara ni, biasa jawapan ni kalau gabungan ni, jawapan dia adalah nombor bulat. Macam mana dapat pecahan? Eh? Cuba terang sikit. Macam mana awak dapat dapat, dapat jawapan pecahan? Saya salah buat yang... Ah. Kau faham ah? ah okey okay. tak apa. Tak apa masa belajar tak apa. Buat kesilapan tapi SPM sebenar jangan buat silap. Okey kita pergi soalan B. Ah, soalan B ni seorang lelaki dan dua orang perempuan dipilih. Ah ini senang. Okey, cikgu bagi seminit untuk cari jawapan. Ha, cepat, seminit. Ha, ini soalan senang ni, direct. Seorang lelaki dan dua orang perempuan dipilih. minit ya. Dah ada jam di atas meja cikgu ni jam loceng. ada lagi 10 saat. Okey, apa jawapan dia Aisyah? Apa jawapan dia Aisyah? Apa jawapan dia Haikal? Senyap ni. Eh? <laughs> Apa jawapan dia Sapuan? Sapuan? Tak tahu cikgu. Ha, uh, Risa? Soalan tu direct tu. 12. Ah, ha, 12. Siapa cakap ni? Pedaus ke? Ah, uh, ya. Yeah. Ha, okey, jawapan dia 12. Kita cuba semak eh. Ah, ha, kalau jawapan nombor bulat tu boleh terima lah. Tapi kalau awak bagi jawapan pecahan, otomatik memang tak betul. Ha, jangan besok soalan begini bila awak jawab, awak bagi jawapan pecahan ataupun jawapan dalam perpuluhan. Biasa soalan ni adalah jawapan dalam bentuk nombor bulat sahaja. Dan tak berlaku jawapan dalam bentuk nombor negatif. Eh. Okey, kita buat jadual. Kita nak tiga orang murid daripada empat lelaki dan tiga perempuan. Baca soalan B ni, dia kata seorang lelaki masuk satu di ruangan lelaki. Dan dua perempuan masuk dua di ruangan perempuan. Satu dengan dua ni kalau cikgu tambah, dapatlah tiga orang murid yang kita hendak. Ha, maknanya tak ada apa dah. Perlu kita tambah. Dan empat di bawah satu, tulis empat si satu darab. Tiga di bawah dua, tulis tiga si dua. Tekan kalkulator. Ha, jawapan dia dua belas. Ha, itulah jawapan yang sebenar. betul. Tahniah, Pidaus. Jadi jawapan dia dua belas. Eh. Simple lah soalan ni. Eh. Uh, pakai jadual. Oh, pakai jadual ni dia lebih mudah melihat lah kalau kita buat kesilapan. Eh. Kesilapan tu mudah dilihat. Okey, yang ini satu lagi soalan berkaitan dengan tajuk. Trigonometri. Diberi tangen theta sama dengan M. Dengan keadaan M ialah pemalah. Dan theta di antara kosong hingga 90 darjah. Iaitu menunjukkan gambar rajah berada di skuan 1. Bila skuan 1 ni maknanya sin, cos dan tangen ketiga-tiga mempunyai tanda positif. Cari dalam sebutan M. Soalan pertama, cotangent theta. Yang kedua, tangent kuasa 2 theta. Ha, ini soalan mudah. Ha? Soalan macam ni rasanya tak perlu kita lukis gambar rajah sukuan. Terus bagi jawapan. Okey, macam mana nak cari cotangent theta ni? Hakim Iman. Apa pertalian cotangent dengan tangent? Apa pertalian dia? Ha, cotangent apa dia? Siapa tahu? Boleh respon. Apa pertalian cotangent dengan tangent? Siapa nak respon? Cotangent adalah satu bahagi tangent. Cotangent adalah satu bahagi tangent. Kemudian tangent theta tukarkan dengan m. Itulah jawapan. Ha, dapatlah satu markah. Jadi cotangent theta jawapan dia 1 per m. Anak-anak yang dikasihi ya, hubungan di antara cotangent dan tangent ni kena hafal lah. Ya. Cikgu rasa tak diberi dalam kertas soalan, formula ni. Awak kena tahu cotangent adalah 1 per tangent. Dia takkan dibekalkan dalam kertas soalan rumus ni. Cotangent adalah 1 per tangent. Kena hafal lah. Ya. Kena hafal. Boleh ya? Anak-anak? Hari ini dah tiga hari bulan Januari ni. Awak periksa lebih kurang satu bulan lebih sikit je. Sebab awak akan periksa pada bulan tiga, awal bulan tiga. Kalau tak ada perubahan. Ha. Tak silap cikgu, tiga hari bulan tiga dah periksa. Lebih kurang dua bulan, tak ambil dua bulan lah. Ataupun gedak-genap dua bulan. Okay, yang kedua ni pula, dia tanya tangent kuasa dua teta. Ha, macam mana nak cari tangent kuasa 2 theta? Ha, senang soalan ni. Kalau awak jumpa tangent kuasa 2 theta, kuasa 2 tu boleh letakkan di luar tangent. Ha, macam ini. Ha, kuasa 2 tu duduk dalam tu. Boleh juga tukar kepada kuasa 2 tu duduk di luar kurungan. Kemudian tangent theta nilai dia M. So dapatlah M berkuasa 2. Itulah jawapan yang kedua. Jadi soalan ni memang soalan mudah sebenarnya. Direct. Jadi yang ini tak perlu kita bantu dengan gambar segitiga nak lukis diskuan satu. Tak payahlah. Tak perlu lah. Sebab dua-dua melibatkan tangent. Kalau dia ada soalan ni melibatkan dalam soalan ni ada pertanyaan tentang kos ataupun sin. Ha, kena lukis segitiga di satu dan kita kena guna teorem Pythagoras untuk menentukan bacaan sin dan juga cos. Tapi oleh kerana soalan ni hanya cotangent dan tangent, dia hanya main tangent saja dalam kedua-dua soalan. Jadi tak perlulah kita lukis gambar rajah segitiga tu sekurang satu. Eh. Memadai dengan apa yang cikgu tunjuk dekat skrin. Eh. Nah, itu kaedah penyelesaian. Okey, yang ini diberi perkataan berikut. Cari bilangan susunan berlainan yang mungkin diperoleh Jika empat daripada huruf itu disusun Bila jumpa perkataan susun Susun Arrange Arrangement Yang ini bermaksud pilih atur Pilih atur ni kena jawab guna huruf P Ataupun kadang-kadang kita guna pektorial. Okay, Tanpa ulangan Jadi dia bagi perkataan berikut dan soalan nak empat huruf. Kita sediakan empat kotak. Jadi ada tujuh huruf nak masuk dalam empat kotak. Jadi maknanya kita tulis tujuh P4. Ah ha, tu dia. Tujuh huruf. Kata berikutnya ada tujuh huruf. Nak masuk ke dalam empat kotak. Jadi tulis tujuh P4. Kemudian tekan kalkulator. Ha, itulah jawapan. Jadi ada 840 menyusun perkataan berikut dalam empat huruf. Ha. Boleh ya? 840 susunan yang boleh dibentuk tanpa ulangan. Boleh ya? Ha, Okey, cuba tengok soalan B pula. Soalan B, empat daripada huruf itu disusun sebaris. Bermula dengan huruf konsonan dan berakhir dengan huruf vokal tanpa ulangan. Jadi kita ada perkataan berikut dia nak empat huruf, cikgu sediakan empat kotak. Syarat pertama bermula dengan huruf konsonan dan syarat yang kedua berakhir dengan huruf vokal. Jadi petak pertama ni adalah konsonan. Ha, tengok perkataan berikut konsonan yang boleh masuk di petak pertama mungkin B, mungkin R, mungkin K, mungkin T. Ha, ada empat huruf yang boleh dipilih. Ha, letak empat. Ha, letak empat. Kemudian cikgu masuk satu huruf di petak pertama huruf B. Kemudian B dekat perkataan berikut dah masuk tak ada dah. Bila tak ada B tu cikgu padam. Syarat yang kedua pula dia nak petak akhir diisi dengan bokal. Bokal yang boleh masuk di petak akhir mungkin E, mungkin I, mungkin U. Ada tiga huruf boleh dipilih. Saya letak tiga. Kemudian daripada tiga huruf ni pilih satu masukkan di petak akhir. Cikgu masukkan dengan huruf E. E dah masuk. E dekat senarai atas ni tak ada dah. Dah masuk dah tak ada lah. Jadi E ni cikgu padam. Kemudian kita nampak ada 5 huruf tertinggal R I K U T. R-I-K-U-T. Ha, R I K U T itu ada 5 huruf yang tertinggal. Masuk nak masuk ke dalam dua petak yang kosong. 5 huruf nak masuk ke dalam dua petak yang kosong, tolong tulis di tengah-tengah 5 P2. Ah, ha, 5 huruf nak masuk dua petak kosong, tulis 5 P2. Lepas tu letak tanda darab di kiri dan di kanan, tekan kalkulator menggelupu jawapan dia keluar. 240 susunan yang boleh dibentuk. Cikgu rasa ini soalan agak okey. Cuma kita jawab ikut cerita lah. Ikut cerita dalam soalan. Bila awak follow cerita dia, insyaAllah menuju kepada kejayaan mendapat jawapan yang betul. Tak begitu, Pidaus. Boleh? Pidaus. Ha. Boleh, boleh, boleh. Ah, ha. tu cara dia. Boleh Risa? Risa? Boleh cikgu. Ah, ha. tu cara dia. Okey, yang ini ah ha, cikgu bagi seminit. Tolong cuba jawab. Satu minit. Boleh? Bahasa Inggeris ni boleh faham kan? Dia bahasa yang agak tak adalah. Bukan bahasa tinggi ni. Bahasa biasa. Rajah satu menunjukkan sembilan huruf. Sembilan keping. Kat huruf disusun satu baris. Jadi huruf tu adalah Q U A D R A T I C. Nah, hitung bilangan cara susunan semua huruf konsonan dalam keadaan duduk bersama-sama. All the letter cut if all the consonant must be together. Huruf-huruf konsonan duduk bersama-sama. Boleh? Jadi awak ambil huruf konsonan dalam perkataan kuadratik. Letakkan dalam satu kotak yang sama. Sebab dia kata huruf konsonan duduk bersama-sama. Okey, satu minit. Eh. Cari jawapan. Cuba. Cuba. Okey. Lagi 20 saat. Siapa nak cari nak bagi jawapan, boleh bagi volunteer jawab. Tak. Salah tak mengapa. Okey, apa jawapan? Siapa nak bagi jawapan? Apa jawapan? Come on. Siapa nak beri jawapan? Muhammad Haikal, apa jawapan? Konsonan dalam keadaan bersama-sama. Awak tengok perkataan kuadratik. Apa huruf konsonan dalam perkataan kuadratik? Dalam persamaan, dalam perkataan kuadratik ini huruf konsonan adalah Q, D, R, T, C. Ha, letak dalam kotak yang sama. Ha, macam cikgu buat tu. Jadi ada lima huruf disusun secara lima pectorial. Bila you, Q dah pilih, Q ni awak padam. D dah pilih, D awak padam. R telah dipilih, R kita padam. T telah dipilih, T pun cikgu padam. C pun telah dipilih, C pun cikgu padam. So yang tinggal adalah huruf U, huruf A huruf A yang kedua huruf I. Ah ha, macam itu. Bila dah masukkan huruf konsonan dalam satu kotak yang sama, huruf-huruf konsonan tu awak padam, huruf yang ting tinggal tu letakkan dalam satu kotak. Satu demi satu. Lepas tu bilang kotak. Ada berapa kotak? Di sini ada satu, dua, tiga, empat. Ha, dan kotak yang ini pun dikira. Ha, ada lima kotak letak 5 faktorial. Kemudian di tengah-tengah letak tanda darab, tekan kalkulator, itulah bilangan susunan yang harus diberi. 14,400 susunan yang boleh dibentuk. Ha, itu kaedah menyusun huruf-huruf perkataan kuadratik dalam keadaan konsonan duduk secara bersama-sama. Dan bilangan susunan yang boleh dibentuk adalah sebanyak 14,400. Boleh ya? Eh? Biasa tengok tak soalan macam ni Risa? Risa? Ya cikgu. Ha, biasa tengok tak soalan macam ni? Biasa. Yes, ha. Okey yang ni ha, cuba buat. Berapakah bilangan cara huruf dalam perkataan super boleh disusun? Jika huruf S dan B disusun bersebelahan, satu minit, ha, cuba. Ini pun senang ni Okay Apa jawapan dia Aisyah? Kita ada perkataan superb dan S, B tu duduk bersebelahan. Bermakna S dan B tu duduk dalam kotak yang sama. Jadi ada dua huruf di situ. Dia jadi dua pektorial. S telah dipilih, S cikgu padam. B telah dipilih, B cikgu padam. So tinggallah U, P, E, R. Jadi keluarkan U, keluarkan P, keluarkan E, keluarkan R. Lepas tu kita bilang ada berapa kotak. Satu, 2, 3, 4, 5 kotak Dia jadi 5 faktorial Letak tanda darab di tengah-tengah Tekan kalkulator Mendidih jawapan dia keluar 240 susunan Yang boleh dibentuk ha, Itu kaedah dah cari jawapan eh? ha, Boleh kan? Cikgu rasa soalan ni agak Mudahlah Disusun bersebelahan Dan duduk bersama-sama Itu adalah Perkara yang, samalah, perkara yang sama lah. Perkara yang sama. Okey, tengok soalan B pula. Okey. S dan B diasingkan. Ha, macam mana nak cari ni? S dengan B diasingkan. Okey, seminit. Yang tadi S dan B duduk bersama-sama. Duduk bersebelahan. Yang ini pula S dan B diasingkan. Dipisahkan. Ayat ini awak cari jawapan, cikgu bagi clue sedikit. Eh? Awak guna kaedah pelengkap. Ha. Guna kaedah pelengkap. S dan B diasingkan. Apa jawapan dia Pirdaus? Apa kaedah dia? 480. 400? 80. Ah, Okey, kita simpan jawapan tu. Risha dapat tak jawapan Risha? Ah, jawapan Pirdaus 480. Kita simpan jawapan tu. Sapuan Apa jawapan Sapuan? Ya ni kalau awak jumpa S dan B di asing, kan Awak guna pelengkap Pelengkap dia Kita Kita susun perkataan supop Tanpa syarat Tolakkan dengan uh, S dan B duduk bersebelahan uh, Itu kaedah uh, Pelengkap dia Maknanya kita susun supop tanpa syarat Tolak dengan S dan B duduk bersama-sama. Maknanya S dan B duduk bersebelahan tu ambil jawapan A tadi masukkan dalam penyelesaian bahagian B. Ah ha, macam itu. Diasingkan maksud dia superb disusun tolakkan dengan ha, diasing ni bermaksud tak diasing. Tak diasing bermaksud S dan B duduk bersebelahan. Ah ha, itu pelengkap dia. Jadi superb ni ada 6 huruf susunan tanpa syarat 6 faktorial tolakkan dengan S dan B tidak diasingkan. Tidak diasing mana bersebelahan. Ambil jawapan A, ganti kat belakang. Jadi jawapan A tadi 240. Kemudian 6 pektorial tolak 240. Melahirkan jawapan. Ah ha, Bagus, Pirdaus. Jawapan yang betul, 480. Ha, itu kaedah ha, cari jawapan untuk soalan seperti ini. Jadi hati-hati besok diasingkan dengan bersebelahan ni ada sedikit perbezaan dalam kaedah penyelesaian. Boleh ya? Ada apa nak tanya? Okey. Okey, yang ini cuba tengok soalan ni. Ha, ini soalan best ni. Satu kajian menunjukkan kebarangkalian pelajar daripada sebuah sekolah tertentu mempunyai telefon pintar ialah P. Perangkalian ha, kejayaan, keberangkalian kejayaan memiliki telefon pintar adalah P. Jika N pelajar dipilih secara rawak dari sekolah tersebut, min dan varian bilangan pelajar yang mempunyai telefon pintar adalah 15.3. 15.3 tu sebagai bacaan min, Manakala bacaan variant adalah 2.295. Cari nilai P dan nilai N. Okey, cikgu bagi masa satu minit setengah lah. Satu minit setengah untuk dapatkan P dan juga N. Ha, tolong buat pengiraan. Ini soalan agak mudah ni. dapatkan P dan juga N. Lagi 30 saat. Okey, masa dah cukup. Apa jawapan P dia? Sapuan. Ha. Boleh? Haikal? Ha. Aisyah? Respon sikit Aisyah. Aisyah? Boleh tak? Dia dalam soalan ni diberi maklumat min adalah 15.3% dan varian 2.295. Jadi mean ni kita gunakan formula lah. Mean adalah N darab P ya. Mean adalah N darab P dan nilai mean yang diberi dalam soalan adalah 15.3. Ha tu. Jadi kita jadikan dia sebagai satu persamaan lah. N P sama dengan 15.3. Varian pula, formula dia adalah N darab P darab Q. Dan nilai barian yang diberi adalah 2.295. Kita letak dia sebagai persamaan yang kedua. Jadi dekat sini kita ada dua persamaan. NPQ sama dengan 2.295 dan NP sama dengan 15.3. Kemudian untuk cari penyelesaian, kita guna keedah gantian. Ataupun kita guna keedah bahagi pun boleh. Gantian pun boleh, Okay, dah bahagi pun boleh. Ambil persamaan dua, bahagikan dengan persamaan satu. Jadi ambil persamaan dua, bahagikan dengan persamaan satu. Kemudian N potong dengan N, P potong dengan P dan dapatlah Q sebagai 2.295 bahagi 15.3. Itulah jawapan Q. 0.15. Dan untuk cari P, kita tahu P dan Q ada pertalian. P dan Q pertalian dia adalah P tambah Q sama dengan 1. Ini pertalian P dengan Q. Kemudian nak cari P, bawa Q ke kanan jadi bahagi, ah, jadi tolak. Dan gantikan Q dengan 0.15, dapatlah P jawapannya 0.85. Kemudian untuk dapatkan jawapan N, ganti jawapan P itu dalam persamaan satu. Jadi persamaan 1 NP adalah 15.3 ganti P dengan 0.85 dan dapatlah N sebagai 15.3 bahagi 0.85 dan jawapan N adalah 18. Dan Cikgu nak ingatkan di sini N ni adalah simbol kepada bilangan uji kaji ya. Jadi pastikan any jawapan dia mesti nombor bulat. Seandainya kalau kita jawab tiba-tiba dapat nombor perpuluhan sebagai jawapan N, tolong semak di mana-mana mungkin ada buat kesilapan. Sebab jawapan N ni tak boleh keluar dalam bentuk nombor perpuluhan. Jawapan dia mesti dalam bentuk nombor bulat. Ha, ingat eh. Okey, yang ini kita nak cari nilai tepat untuk cos x. Ha, cuba cari. Ha. Cikgu bagi seminit untuk cari jawapan cos x. Ha, dia bukan nak x ni. Dia nak jawapan cos x. Ha, apa nilai dia? cos x. Boleh ya? Ha? Okey, dari sini cikgu bagilah uh, formula untuk cos 2x cos 2x. Ada cos 2x di situ. Ada tiga formula. Ha, pilihlah mana-mana yang kita suka. kemudian dapatkan jawapan untuk cos x. Ha, tolong seminit. Nak latih awak supaya awak jawab soalan semua dalam bentuk seminit ataupun satu minit setengah. Jangan lebih ya. Eh. Takut tak sempat untuk jawab soalan-soalan lain. é eh? Oh, ada di depan eh. Boleh Irfan. Jadi kita pakai formula bawah lah sebab di sebelah kanan ada cos x. Jadi cos 2x ni gantikan dengan yang bawah ni. 2 cos kuasa 2x tolak 1. So, cikgu gantikan cos 2x tu dengan 2 cos cos 2x tolak 1. Eh. Supaya di kiri dan kanan, sebutan yang keluar, sebutan cos. Ha, macam itu Jadi, gantikan cos 2x tu dalam kurungan dengan 2 cos cos 2x tolak 1. Eh. Kemudian, kita kembangkan dia. Ha, dapat begini. Ataupun, cikgu gantikan cos. Oleh kerana cos tu diulang kiri dan kanan cikgu gantikan cos x tu dengan huruf a. Jadi bila cikgu ganti cos x tu dengan huruf a, ha, dapatlah seperti ini. Dan sebelah kanan tu gantikan cos x dengan a, dapatlah 7a. Kemudian kembang pindah 7a ke kiri. Ha, kembang dapatlah 6a kuasa 2 tolak 3 sama dengan 7a. Bawa 7a ke kiri, letak di tengah-tengah. Kemudian kita lakukan proses pemfaktoran. Ha, dapatlah 3A tambah 1 darab dengan 2A tolak 3. Sama dengan kosong. A tu, kita ganti A tu dengan cos X. Ha, gantikan A dengan cos X. Yang kedua pun A gantikan dengan cos X. Okey. Yang pertama ni 3 cos X tambah 1 sebagai kosong. Jadi cos X adalah negatif 1 per 3. Inilah jawapan yang harus diberi. Ya. Kemudian 2 cos x tolak 3 sebagai kosong. Dan cos x dapat 3 per 2. 3 per 2 ni adalah 1 per 5. 3 per 2 ni bersamaan dengan 1 per 5. Dan harus diingat sin dengan cos. Sin dengan cos bacaan paling besar sekali adalah 1. Jadi 3 per 2 ni adalah 1 per 5. Jadi cos X sama dengan 3 per 2 ni, di sebelah tepi jawapan tu tolong tulis perkataan rejected. Ataupun tulis perkataan ditolak. Ha, macam itu. Jangan tak tulis. Eh? Ya. Kalau tak tulis, dia diterima sebagai jawapan. Sedangkan 3 per 2 ni tak diterima dalam jawapan. Sebab cos dan sin harus diingat nilai yang paling besar adalah 1. 3 per 2 ni adalah 1.5. Dah melebihi 1. Jadi bacaan cos sama dengan 3 per 2 ditolak. Dalam peksa besok, letakkan di tepi jawapan tu perkataan ditolak. Ha, jadi, jawab soalan ni jawapan cos X adalah negatif 1 per 3 sahaja. Ha, ini kaedah penyelesaian. Ha, boleh tak Irfan? Irfan? Boleh, Ibu. Ha, okay. Okey, ini soalan pengamiran. Nah, cuba tengok pengamiran ni. D over DX, X kuasa 2 per X tolak 1 sama dengan X kuasa 2 tolak 2X per dengan X tolak 1 kuasa 2. Kemudian dia kata carikan pengamiran 0,3 2X kuasa 2 tolak 4X per dengan X tolak 1 kuasa 2 DX. Biasa soalan pengamiran kalau diberi maklumat, Tolong tengok soalan yang diberi Dan tengok perkaitan dengan maklumat ha, Cuba tengok So kalau awak tengok maklumat dengan soalan Ada pertalian ha, Dekat maklumat Dia bagi kuasa dua, dua X kuasa 2 tolak 2X Dekat soalan Dia bagi 2X kuasa 2 tolak 4X Jadi macam mana kita nak jadikan dia pertalian di situ Jadi 2X kuasa 2 tolak 4X tu Keluarkan nombor 2 Letakkan dua di luar ataupun letakkan dua di hadapan pengamiran. Ha, macam cikgu buat ni. Keluarkan dua lah sebagai faktor. Letakkan dia di hadapan pengamiran. Kalau cikgu darab balik dua dengan X kuasa dua, dapat balik dua X kuasa dua. Dua darab dengan dua X, dapat balik empat X. Dapat balik yang asal. Ha. Kenapa cikgu faktorkan dua tu? Letakkan dia di luar pengamiran supaya maklumat yang ada di situ, apa yang ada dekat soalan tu dah sama dengan maklumat dalam yang diberi. Okey. Kemudian bila awak tengok maklumat x kuasa 2 tolak 2x ni per dengan x tolak 1 kuasa 2 ni bersamaan dengan sebutan di sebelah kiri. D over dx lepas tu x kuasa 2 per x tolak 1. Jadi x kuasa 2 tolak 2x ni per dengan x tolak 1 kuasa 2 dalam soalan ni boleh gantikan dengan uh, bahagian maklumat di sebelah kiri. Ha, macam ni cikgu ganti ya. Ah ha, cikgu ganti. Ah ha, dapat macam ni. Kemudian di act ni di bawah, di act ni di atas sebutan yang sama boleh potong bawah, boleh potong atas. Ah ha, tinggallah macam ini. Dan harus diingat anak-anak yang dikasihi ya, dalam pengamiran kalau di berada di hadapan, sebutan duduk di belakang, jawapan pengamiran adalah jawapan di belakang. Tak payah kami dah. Kalau D duduk depan, sebutan duduk di belakang. Sebutan di belakang tu adalah jawapan untuk pengamiran. Jadi awak ambil sebutan di belakang tu, itulah jawapan pengamiran. Ah, ha, macam cikgu buat ni. Ha, okay. Lepas tu, kosong tiga tu letak di tepi ni. Ah, ha, macam tu. Kemudian ganti X dengan tiga atas dan bawah. Tolak. Ganti pula X dengan kosong atas dan bawah. Sebagaimana yang cikgu tunjuk. Ah, ha, macam tu. Mula-mula gantikan kedua-dua X tu dengan tiga. Tolak. Ganti pula kedua-dua X atas dan bawah pula dengan sifar. Kemudian kita buat pengiraan. Itulah jawapan yang harus diberi. Sembilan. Ya. Ha? Jawapan dia sebelah. Okey, ada apa-apa nak tanya? Boleh ya? Ha? Yang penting soalan yang diberi itu dia sembunyi sedikit. Uh, pertalian di antara soalan tu dengan maklumat uh, Di situ awak kena buat adjustment Supaya maklumat tu Boleh masuk balik ke dalam Pengamiran Itu uh, kena buat adjustment Dan biasanya Kalau kita jumpa dalam pengamiran D di hadapan sebutan duduk di belakang Kita bersyukur lah Maknanya proses pengamiran tu Tak perlu dibuat Kita ambil sebutan di belakang D itu Sebagai jawapan kepada pengamiran uh, Itu dia Boleh tak Rishah? Boleh cikgu. Ha, ni. Kena buat latihan ya. Eh. Bila buat latihan banyak-banyak nampak lah. Eh. Okey. Ingat apabila membaca soalan terlihat, terpandang, tertengok perkataan-perkataan ini maka hendaklah. Ha, jadi besok kalau jumpa perkataan, nampak perkataan titik minimum nampak perkataan titik maksimum. Nampak perkataan titik penukaran. Nampak perkataan titik tegun. Bila awak jumpa dalam soalan nanti perkataan-perkataan yang cikgu tunjuk ni, tolong tukarkan perkataan ini kepada dy per dx dan disamakan dengan ah, tu kosong. Jadi bila jumpa empat perkataan ini, tukarkan kepada dy per dx dan disamakan dengan kosong. Ada. Boleh ya? Okey, ini satu contohlah. Satu lengkung y sama dengan fx adalah dengan keadaan dy per dx sama dengan 3kx tambah 5. Dengan keadaan k adalah pemala. Kecurunan lengkung itu dx sum dengan 2 ialah 9. Cari nilai k. Okey, cikgu bagi 1 minit untuk cari jawapan. Ha, ini tajuk pembezaan bab 1 tingkatan 5. Ha, ini agak mudah. Ini. Lah. boleh ya? Lagi eh uh, 10 saat menuju kepada 1 minit Apa jawapan dia Irfan? Apa jawapan K? Ni sedang ni. dy/dx ni sebenarnya adalah kecerunan eh. Ya? dy per DX -E ni adalah kecurunan lengkung. Bila awak jumpa dalam soalan perkataan kecurunan lengkung, boleh tukarkan perkataan tu kepada simbol DY per DX. -E ha, macam itu. So, DY per DX -E dalam soalan diberi nilai dia adalah 3 KX tambah 5. Dan kemudian bila, bila awak baca soalan, awak jumpa perkataan kecurunan lengkung. Kecurunan lengkung ni adalah DY per DX. -E Dan nilai dia 9. Haa. Oleh kerana dua-dua ni -dua cerita DY per DX, dua-dua cerita yang sama, dua-dua jawapan di belakang diijab kabul. Ambil jawapan di atas, kawinkan dengan jawapan di bawah. Dan dia berlaku di mana? Dia berlaku pada kedudukan X sama dengan 2. Ha, dia berlaku pada kedudukan X sama dengan 2. Jadi dalam persamaan ada huruf X, gantikan huruf X dalam persamaan tu dengan nombor 2. Dan 3K kali 2 dapat 6K. 5 pindah jadi tolak. 6K adalah 9 tolak 5. 9 tolak 5 dapat 4. 6 pindah jadi bahagi. Permudahkan K adalah 2 per 3. Itulah jawapan K. Agak mudah soalan ni ya. Cuma bila jumpa bahasa kecurunan, itu adalah dy per dx. Kalau jumpa bahasa kecunan lengkung, dia juga adalah dy per dx. Ditukarkan bahasa tu kepada simbol dy per dx. Ah, ha, itu cara dia. Rasa cikgu tak ada problem lah. Tak ada problem di situ lah. Ya. Okey, yang ini pula. Fungsi kecurunan lengkungan adalah dy per dx sama dengan kx tolak 6. Diberi lengkungan mempunyai titik penukaran turning point pada 2, 1. Cari nilai K. Ha, itu dia. Jadi, fungsi kecerunan ni, simbol dia adalah dy per dx. Ha, turning point ni, turning point ni bermaksud dy per dx adalah kosong. Tadi cikgu dah sebut, ya, eh, turning point ni sama masuk dengan uh, titik penukaran. Eh. Bila jumpa bahasa ini, turning point ni, awak tolong jadikan dy per dx adalah kosong. Kemudian dy per dx yang dibekalkan dalam soalan adalah kx tolak 6. Ha, ni. Letak di bawah ni. Kemudian dua cerita ni cerita yang sama. Oleh kerana dua cerita-cerita dy per dx, dua jawapan di Ijab Kabul Ambil jawapan di bawah Kawinkan dengan jawapan di atas Kemudian bila awak baca soalan Dia berlaku di mana Turning point berlaku pada koordinat 2, 1 Jadi ganti X dengan 2 Ganti Y dengan 1 Tapi Y tak ada dalam persamaan Y tak perlu ganti Jadi kita ganti hanya X dengan 2 Jadi dekat persamaan ni Gantikan X dengan 2 Bawa 6 ke kanan jadi tambah. 2K sama dengan 6. 2 pindah jadi bahagi. K adalah 6 bahagi 2. K adalah 3. Boleh eh? Ini ini soalan eh. Cikgu rasa tak ada sebab tak boleh jawab eh. Soalan ni agak direct eh. Cuma, cuma bahasa turning point tu kena tahu, kena faham maksud dia. Maksud dia dy per dx ataupun kecurunan dia adalah kosong. Tolong ingat nota yang cikgu bagi tadi ya. ada ha, empat tadi. Turning point, titik minimum, titik uh, maksimum, titik pegun, titik penukaran semuanya menjurus kepada dy/dx adalah sipar. Ha, boleh ya? Okey yang ini, ah ha, ini agak senang. Ah ha, cuba. Ini soalan agak mudahlah. Ini makanan kita lah ni. Ah ha, cuba jawab seminit. Kita nak min. Oh senang lah soalan ni. Keberangkalan hujan akan turun pada sebarang hari ialah 0.6. Jika X ialah bilangan hari hujan turun dalam 2 minggu. Cari min bagi taburan X. Satu minit. Apa jawapan dia Pirdaus? Pirdaus? 8.4 Ha? 8.4 8.4 Macam mana awak dapat 8.4? Uh, N darab P N ganti berapa? 14 hari N ganti 14 Kenapa N tukar dengan 14? Sebab 2 minggu Ah, sebab dua minggu. Seminggu tujuh hari, dua minggu empat belas hari. P keberangkalan kejayaan untuk hujan turun diberi nilai 0.6 dalam soalan. Jadi soalan ni direct. Ha? Awak hanya guna N kali P. N merujuk kepada bilangan uji kaji, bilangan hari hujan. Dan cerita dia dua minggu, dua minggu bersamaan dengan empat belas. Jadi masukkan dalam formula min adalah n kali p n tukar dengan 14 p tukar dengan 0.46 dan jawapan dia 8.4 ah ha, bagus itulah jawapan yang betul ni soalan macam ni keluar peksa nanti anak-anak semua yang ada dalam talian pastikan dapat markah penuh eh jangan soalan macam ni kita hilang markah sayang sebab soalan ni adalah soalan yang mudah eh. Okay okey yang ini kita nak cari pula sisihan piawai. Okey. Ha, tolong cari. Cikgu bagi 30 minit, ha, 30 saat. Cari. Gunakan formula sisihan piawai adalah punca kuasa 2 NPQ. Ha tu. Punca kuasa 2 NPQ adalah sisihan piawai. Boleh. P adalah 0.6. Q adalah 1 tolak P. 1 tolak 0.6. So dapatlah Q sebagai 0.4. N 2 minggu. 2 minggu N adalah 14. Okay. Kita ganti N dengan 14. Uh, N ganti dengan 14. Eh? Uh, Cikgu dah tersilap ni. N ganti dengan 12 ni. N tukar dengan 14. Eh? Ha, tolong betul kan? Kemudian P tukar 0.6. Q tukar dengan 0.4. Jadi N adalah 14. Merujuk kepada 2 minggu. Tukarkan 12 ni dengan 14. Jadi apa jawapan dia Pidaus? Hmm. 1.833. Ha, ni. Cikgu tak bagi jawapan ni sebab ada kesalahan ni sebab N sepatutnya 14 lah bukan 12 lah. Sebab 2 minggu adalah 14 hari. Jadi jawapan ni apa dia pedau? 1.833. 833. 833. Okey tukar 12 dengan 14. Okey tak apa. Oh jawapan ni betul dan cikgu salah tukar je. 1.833 je. Pedau? Um. Awak ganti N dengan 14 ya eh? Betul? Bidaus? Ya. Yeah. Ah, okay. yeah, yeah. Jawapan dia betul lah. 1.833. 18, Cuma kesalahan ni cikgu tukar. Cikgu pakai 12. Sepatutnya 14 ya eh? Okey, ya ini kita nak cari jawapan K untuk kawasan berlorek. Ah, jadi ya ini taburan normal ni. Keberangkalan yang di, yang diwakili oleh luas kawasan lorek adalah 0.0774 cari nilai k. Ya ini kena cari guna jadual. kena pakai jadual taburan normal. Ah ha, ni, Z besar pada k sebab kenapa guna simbol lebih besar? Sebab kawasan lorek dia duduk menuju ke arah kanan. Kalau menuju ke arah kanan guna simbol lebih besar. Dan nilai kausolorek tu diberi dalam soalan 0.0774. Jadi untuk dapatkan jawapan K, kita dapatkan daripada jadual taburan normal. Jadi kita cari nilai 0.0774 tu di dalam jadual taburan normal. Dan jawapan dia adalah 1.423. Ha, ini soalan agak mudah. Mungkin soalan macam ni simple lah. Dia boleh keluar peksa. Mana tahu. Ha, okay. It, uh, yang penting simbol lebih besar. Ha. Bila simbol lebih besar, terus cari nilai 0.0774 tu dalam jadual taburan normal. So, jawapan K adalah 1.423. Ha, ini jadual dia. Jadi, kita nak cari K. Nilai dia 0.0774 cari dekat jadual ni di mana duduknya 0.774 bila kita cari dekat jadual dekat dalam ni kita tak jumpa 0.0774 yang kita jumpa 0.778 untuk jadikan 0.0774 nampak tak perkataan subtract ni subtract ni bermaksud tolak eh. jadi awak kena ambil nombor yang sepadan di sebelah subtract ni tolong pilih Supaya bila ditolak menuju kepada 0.774. Jadi cikgu pilih nombor yang sesuai, nombor 4 lah. Jadi 0.0778 tolak dengan 0.0004 menuju kepada 0.0774 yang kita nak. Jadi jawapan K adalah pergi ke tepi, nampak 1.4, naik ke atas, jumpa nombor 2. Tengok nombor 4, Naik ke atas, jumpa nombor tiga. Jadi jawapan K adalah 1.423. Ada kan Cik uh, Pidaus? Ada Cik Guajar macam ni ya? Eh? Pidaus? Ada, ada. Uh, Ini penggunaan uh, jadual uh, taburan normal ni awak kena tahulah cara nak guna. Eh? Ha. Uh. Awak nak cari 0.0774 terus nombor tu dalam jadual tak ada. Jadi awak cari nombor yang hampir pada 0.0774. Jadi bila cikgu cari, cikgu jumpalah 0.0778. Untuk menuju kepada 0.0774 yang kita hendak, kita guna penggunaan subtract. Ha, dapatlah nombor yang kita hendak. Ah, ha, tu dia. Okey, yang ini, ini soalan senang lah. Kita nak Z. Z nampak tak tanda lebih besar daripada 1.3. Apa jawapan dia? Ha, Z lebih daripada 1.3. Apa jawapan dia? Kalau lah uh, simbol dia lebih, awak terus guna jadual lah. Cari 1.3 dekat jadual. Ah, uh, jadi jawapan dia 0.0968. Ha, uh, itulah jawapan. Okey, ha, tolong cari yang ini pula. Apa jawapan ni? Z lebih daripada 0.3 kecil daripada 1.3. Apakah jawapan dia? Okey, cikgu bagi jadual lah. Eh? Okey, ha, awak pakai jadual ni lah. Ha. Ha, boleh pakai dekat jadual. Boleh? Boleh? So best. Okay. Eh? So best. Risa okay, Risa? Risa? Okay, cikgu. okay. Apa jawapan dia? Z di antara kosong pen tiga dengan satu pen tiga ni cara nak cari awak ambil nombor di belakang tolak dengan nombor depan. Ini ini kaedah paling senang. Ambil nombor di belakang tolak nombor depan. Kalau tidak boleh kita boleh tunjuk dengan taburan normal gambar rajah dia. Tapi kaedah paling senang kalau jumpa dua-dua simbol lebih kecil ni, kaedah dia ambil nombor di belakang, tolak nombor depan. Ah, cara dia. Maknanya Z lebih daripada 1.3 tolak dengan Z lebih daripada 0.3. Ah sorry terbalik. Z lebih daripada 0.3 Tolak dengan Z lebih daripada 1.3 Jadi kalau besok jumpa Soalan seperti oh. ini Awak guna tolak Nombor depan tolak nombor belakang Jadi awak cari 0.3 dekat jadual Nampak 0.3821 1.3 Awak nampak nilai dia 0.0968 Dan bila cikgu tolak Itulah jawapan kosong pen dua ha, lapan lima tiga. Ingat lah. Ni panduan untuk cari jawapan. mana Manalah tahu besok dia keluar macam ni. Ha, soalan mudah. Ayat ini dia melibatkan modulus. Modulus. Ha, ini soalan ni dia ada modulus. Ke barangkali modulus Z lebih daripada K Diberi nilai dia 0.1336 Cari nilai K Apakah jawapan K? Jadi ingat eh, bila jumpa modulus Awak kena hilangkan modulus tu dalam Kaedah penyelesaian Aa, Jadi kita buang Jadi simbol modulus tu cikgu buang bila cikgu buang, aa, dapat yang itu. Kemudian tambahkan dengan, aa, bila awak dah buang dari syarat ni. Selepas yang telah dibuang, modulus tu telah dibuang. Kita dapat yang ini. Kemudian syarat yang kedua, tolong tambahkan dengan aa, yang ini. Aa, tanda besar tukar tanda kecil. K tukar kepada negatif K. Dan nilai dia letak dekat kanan. Okay. Okey? Dan awak kena ingat ya, kalau jumpa kecil daripada negatif K, dia sepadan dengan besar daripada K. Ha, kecil negatif K ni dengan besar daripada K adalah kawasan luas yang sama. Jadi besok kalau awak jumpa kecil daripada negatif K ni boleh tukar kepada besar, negatif tukar kepada positif. Ha, yang ni sepadan. Ya. sepadan. Kecil daripada negatif K sepadan dengan besar daripada positif K. Okay dan dua perkara ni dua perkara yang sama dua-dua ni perkara yang sama bila cikgu tambah dapatlah dua perkara yang sama bila tambah dapatlah dua kemudian pindahkan dua tu ke kanan sebagai bahagi ha, bila pindah ke kanan sebagai bahagi dapatlah jawapan dia seperti ini ya ha, kemudian nak cari jawapan k Cari nilai 0.0668 dalam jadual taburan normal. Jadi bila awak cari dekat jadual, 0.0668 berada dekat sini. Ha, duduk kat situ. Nampak kan? Ha, dekat situ. Jadi jawapan K itu pergi ke tepi. Jadi K adalah 1.5. Itulah jawapan yang harus diberi untuk jawapan K. 1.50. Jadi yang cikgu nak tunjuk di sini kalau jumpa uh, menulis diberi dalam soalan buang kedua-dua tiang tu dapat tahu awak guna sebagaimana yang cikgu tunjuk ha? Dapatlah jawapan yang sebenar. Boleh tak ni, Lisa? Boleh, cikgu. Aisyah okey. Okey, ini soalan geometri koordinat. Ha, cuba lihat soalan ni agak simple. lah. Eh. Hmm. Rajah satu menunjukkan sisi 4 PQRS. Titik R berada di atas paksi Y. Persamaan garis lurus PS diberi sebagai 2Y sama dengan 5X tolak 21. Cari A persamaan garis lurus PQ. Ha, PQ. B koordinat titik P. Ha, ini soalan senang lah. Jadi persamaan garis lurus PS adalah 2Y sama 5X tolak 21. Jadi awak bawa 2 ke kanan. Y adalah 5 per 2X tolak 21 per 2. Yang duduk depan X, 5 per 2 ni dikenali sebagai kecerunan PS. Jadi kecunan garisan PS adalah 5 per 2. Oleh kerana PS dan PQ, cuba lihat pada gambar rajah, bertemu pada sudut 90 darjah. Ataupun PS dan PQ ni dalam keadaan berserenjang. Bermakna kecunan PQ ni dalam keadaan bertukar tanda. Jadi kecunan PS 5 per 2, kecunan PQ positif jadi negatif 5 per 2 jadi 2 per 5. Ini sifat-sifat garis lurus bertemu dalam keadaan berserenjang. Ataupun garis lurus bertemu dalam keadaan sudut 90 darjah. Jadi kalau kecurunan PS 5 per 2, kecurunan PQ positif tukar negatif. 5 per 2 tukar 2 per 5. Ha, itu dia. Kemudian untuk mencari persamaan garisan PQ, kita bawakan formula Y tolak Y1 sama dengan M darab X tolak X1. Ini formula untuk persamaan garis lurus. Dan titik Q yang dilalui namakan sebagai titik untuk X1, Y1. Jadi Y1 ni tukar dengan tolak 1. X1 tukar dengan negatif 2. Kecunan PQ tukar dengan negatif 2 5. Kemudian kita kembang Kita buat penyelesaian ha, Dapat sebagaimana yang cikgu tunjuk Pindahkan satu ke sebelah kanan sebagai tolak Dapatlah jawapan persamaan garis lurus PQ Iaitu Y sama dengan negatif 2 per 5 X tolak 9 per 5 Okey anak-anak yang dikasihi Ada tujuh pelajar pada pagi ni ha, Ada apa-apa nak tanya tak? Ha, ada apa-apa nak tanya? Boleh eh? Besok yeah. kalau awak jumpa gambar rajah, tiba-tiba awak nampak gambar rajah tu ada tanda sudut 90 darjah. Tolong ah, eh? Ada hin kat situ. Hin dia, nilai kecurunan untuk kedua-dua garisan yang bertemu tu, dia opposite direction. Ingat tu. Kemudian, cuba cari jawapan B pula. Dia minta koordinat P. Koordinat titik P. Koordinat titik P. Berapa jawapan koordinat titik P? Jadi kalau dilihat di situ titik P itu merupakan, merupakan titik pertemuan garisan PQ dengan garisan PS. Oleh kerana titik P itu titik pertemuan di antara dua garisan. Bermakna titik P tu awak cari menggunakan kaedah persamaan serentak. Jadi kita dah tahu persamaan garisan PS. Kita baru tahu persamaan garisan PQ. Bermakna titik P tu dicari menggunakan penyelesaian kedua-dua persamaan secara persamaan serentak. Ah, ha, tu dia. Ha, ini adalah persamaan PS. Ha, ini adalah persamaan PQ. Ha, okay. Jadi persamaan PQ tu dalam pecahan tak cantik Cikgu hilangkan lima tu Cikgu darab dengan lima ha, Dapatlah sebagaimana yang cikgu tunjuk Jadi persamaan PQ adalah lima Y Sama dengan tolak dua X tolak sembilan Dan untuk mendapatkan koordinat titik P Dua persamaan ni Selesaikan secara persamaan serentak ha, Boleh guna kaedah penghapusan Ataupun kaedah penggantian Jadi persamaan PS tu cikgu darab dengan lima dapatlah 10Y sama dengan 25X tolak 105. Manakala persamaan PQ cikgu darab dengan 2 supaya dapat 10Y sama dengan tolak 4X tolak 18. Oleh kerana kedua-duanya 10Y, kita guna keedah penghapusan, kita guna operasi tolak. 10Y tolak 10Y dapat 0 25X tolak tolak 4X dapat 29X. Tolak 105, tolak tolak 18, dapat tolak 87. Boleh eh? Rasa cikgu boleh nampak eh? Kemudian 29X sama dengan 87. X adalah 87 bahagi 29. Dan jawapan X adalah 3. Kemudian ambil jawapan X sama dengan 3 tu. Gantikan dalam, uh, dalam salah satu di antara persamaan ni. Untuk mendapatkan jawapan koordinat Y. So, cikgu ganti X dengan 3. Dalam persamaan PS 2Y semengan 5X tolak 21. Dapatlah jawapan Y iaitu negatif 3. Jadi, koordinat P adalah 3 negatif 3. Itulah jawapan koordinat P. Boleh tak ni Irfan? Irfan? Boleh? Boleh? Ni persamaan serentak ni sepatutnya anak-anak yang ada dalam talian ni cekap lah. Kalau awak tak cekap persamaan serentak ni masalah lah. Sebab persamaan serentak ni kita dah belajar di peringkat tingkatan 2 lagi. Tingkatan 1 pun dah belajar. Jadi tak ada, tak ada sebab lah. Persamaan serentak ni kita tak ada kecekapan dalam penyelesaian. Okay ni satu lagi soalan. Haa. Rajah menunjukkan segi empat tepat rectangle ABCD. Segi empat tepat ABCD A cari kecerunan garis lurus AB. B ungkapkan k dalam sebutan h. C diberi luas segi empat tepat ABCD 30 unit kuasa 2. Cari nilai h dan nilai k. Jadi soalan pertama tu kecurunan garisan AB agak mudah di situ. Jadi kecurunan garisan AB tu awak gunakan formula Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Eh. Jadi di sini Y2 dia negatif 2 tolak Y1 tu negatif 4. X2 dia sipa. X1 dia 4. So dapatlah jawapan dia negatif 2 tambah 4 bagi negatif 4. Dan jawapan dia adalah negatif 1 per 2. Itulah kecerunan untuk garisan AB. Boleh ya? Okay. Boleh. Rasa cikgu okey ya? Dan kita cari pula jawapan untuk bahagian B pula. Ungkapkan K dalam sebutan H. Oleh kerana gambar ni segi empat tepat, rectangle ni segi empat tepat, bermakna dekat B ni, sudut dia dah tentulah 90 darjah. Bila 90 darjah, bermakna garisan AB dan garisan BC tu dalam keadaan berserenjang. Okey, berserenjang. Eh? Jadi kecunan AB tu negatif 1 per 2. Kecunan BC dah tentulah positif 2 per 1 ataupun 2. Ah, ha, tu sunnah BC. Boleh ya? Eh? Sebab segi empat tempat bermakna sudut pada B tu 90 darjah. Bila 90 darjah, kecunan untuk garisan BC ni opposite direction dengan kecunan untuk AB. Jadi kalau kecunan AB tu negatif, BC positif. Kalau kecunan AB tu 1 per 2, kecunan BC 2 per 1. Dia terbalik. Eh? Dan 2 bagi 1 dapat 2. Kemudian kita cari keturunan BC menggunakan titik B dan C menggunakan formula Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Kemudian dua cerita yang sama dua jawapan ni diijab kabul. Ha, jadi dua jawapan tu diijab kabul dan kita lakukan proses darab silang dapatlah K tambah 4 semengan 2H tolak 8 bawa 4 ke kanan jadi tolak Inilah jawapan K dalam sebutan H. K adalah 2H 12. Okey, perdaus, cikgu nak tanya lah. Kalau cikgu tak tunjuk, awak boleh jawab tak soalan ni? Respon. Boleh, boleh. Boleh. Ha, ah, boleh bagus. Boleh dalam keadaan dapat jawapan yang cikgu bagilah. Yang lain-lain pun cikgu harap boleh jawab ya. Eh. Sayanglah kalau soalan ni tak dapat jawab, sayang. Jadi bila dia kata segi empat tempat, awak kena bayangkan setiap bucu tu. Setiap bucu sudut dia 90. Itu ciri-ciri sifat segi empat tempat. Itu ciri-ciri dia. Okay, cuba tengok soalan C pula. Dia beri keluasan segi empat tempat ABCD tu 30 unit kuasa 2. Dapatkan nilai H dan juga K ade uh, okay, boleh uh, dapatkan jawapan h dan juga k kalau segi, uh, segi empat tepat ni 30 unit kalau cikgu ambil segi tiga abc abc oh cuba tengok abc kalau segi empat tepat ni luas dia 30 kalau cikgu ambil segi tiga abc berapa luas segi tiga abc ni pidos abc 15. Ah, 15. Ah jadi awak boleh gunalah formula luas poligon segitiga ABC sama dengan luas dia 15. Ha. Ah. Okay. Ah jadi cikgu guna luas segitiga ABC. Formula luas segitiga adalah 1 per 2 modulus ABC A balik semula. Ha, ah, modulus ABC A balik semula. Sama kan dengan nilai yang diberi iaitu 15. Sebab segi empat tepat 30. Kalau ABC, segi tiga separuh 15 lah. Dan satu per dua, kita guna keedah mencari luas poligon. Mula-mula darab ke kanan. Lepas tu tolak darab ke kiri ya. ada. Satu ha, per dua ni cikgu darab dengan dua, matikan dia. Jadi darab dengan dua, sebelah kanan 15 darab dua dapat 30. Satu per dua dekat kiri dah tak ada. ah ya? ha, tu dia. Mula-mula darab ke ke kanan kosong kali negatif empat tambah empat kali K <coughs> tambah S kali negatif dua. Tolak ke kiri pula empat darab negatif dua. Ha, tambah H darab negatif 4 tambah kosong kali K. Kemudian kita buka kan Kita buka ha, Bila awak buka ataupun buang modulus Bila modulus telah dibuang Tolong pastikan depan 30 tu letak tanda tambah dan tolak Itu ha, persyarat lah Okay kemudian kita ada maklumat daripada bahagian B Iaitu K adalah 2H-12 K adalah 2H-12 K yang ada dalam persamaan tu gantikan dengan 2S tolak 12. Ha. Jadi kita dapatlah. Ha, ini cikgu permudahkan dulu. Cikgu dapatkan persamaan pertama. 4K tambah 2S tambah 8 sama dengan tambah 30. 8 pindah jadi tolak. 30 tolak 8 dapat 22. Kita kecilkan persamaan tu. Cikgu bahagi setiap sebutan dengan 2. Melahirkan 2K tambah S sama dengan 11. Kemudian K daripada jawapan B, kita tukar K dengan 2X tolak 12. Kemudian kita permudahkan dapatlah S dia 7. Kemudian ganti S sama dengan 7 dekat K sama dengan 2X tolak 12 untuk melahirkan jawapan K. So S ni cikgu tukar dengan 7, dapatlah K dia 2. Jadi jawapan S adalah 7, jawapan K adalah 2. Kalau tengok dekat kedudukan C ni, H dia dalam keadaan, ni sukuan satu, H dalam keadaan uh, positif, K pun dalam keadaan positif. Jadi persamaan yang kedua ni, 4K tambah 2S tambah 8 sama dengan tolak 30. Tak payah buat lah. Kalau kita buat, dia akan memberi jawapan H dan K. Jawapan yang negatif. Tak sepadan dengan kedudukan H pada gambar rajah di sukuan satu. H dan K. Jadi 4K tambah 2S tambah 8 Sebenarnya negatif 30 tak payah buat lah Kalau kita buat pun jawapan tu tak diterima lah Sebab dia akan memberi jawapan H dan K Dalam jawapan Nombor negatif Sedangkan H dan K tu dalam keadaan Positif lah ha, Jadi hati-hati Okay yang ini agak senang kan Nak cari jawapan X Kita guna hukum Tinggalkan satu log So sebutan ni turun ke bawah 8 kuasakan dengan satu per tiga, turunkan di sebelah kanan. Kemudian lapan kuasa satu per tiga ni, jawapan dia dua. Kemudian tinggalkan satu log, so sebutan ni turun ke bawah. Empat kuasa dengan dua, turunkan di kanan. Dan empat kuasa dua, jawapan dia enam belas. Pindah dua ke kanan sebagai bahagi. Dan 16 bahagi dua. dapat lapan Kemudian kita guna hukum log 4x turun ke bawah 2 kuasa 8 turun di sebelah kanan dan 2 kuasa 8 melahirkan jawapan 256. Kemudian kita nak cari jawapan x pindah 4 ke kanan sebagai bahagi. Jadi x adalah 64. Itulah jawapan untuk soalan yang cikgu kebukakan. Jadi jam menunjukkan 11:05 minit. Jadi itu sahaja yang dapat cikgu bantu ya, untuk musim cuti sekolah ni. Dan kita jumpa pada hari Rabu untuk matematik SPM pula jam 9 pagi ya. Jadi anak-anak yang dikasihi, ada apa-apa nak tanya di sini? Tak ada eh? Ya? Jadi kalau tak ada itu sajalah pak cikgu bantu dalam tempoh 2 jam penyelesaian kaedah berkesan untuk matematik tambahan. Jadi kita jumpa untuk hari Rabu 5hb bulan 1 2022 untuk mat mata pelajaran matematik pula. Sekian terima kasih semua. Jumpa